Hello, salam sejahtera, Wanikam, Dajah Hao, Bonjour. Jom apel Detektif Hamdan, Sabah, apa khabar? Kening indahmu buat hatiku berdebar. Ulala. Kali ni, on the Netflix report, my investigation begins with a question. Where's Emily? Betul ke Emily dekat Paris? Based on my research and resources, Emily sekarang berada di Malaysia. Bukti? Of course lah ada. This is Detective Hamdan, aka Abidan. Kalau korang tengok Emily in Paris ni, location dia macam meragukan je. Suspicious kan? Bukti pertama, apartmen Emily ni selalu kena gangguan. Bukan gangguan hantu, tapi gangguan bekalan air. Tengok ni. Oh my god. No. Rumah Abidan pun kadang-kadang kena gangguan bekalan air. Yang tahu je tahu. If you survive, time air tak ada tiba-tiba kat rumah, syabas Emily. You are one of us. Confirm Emily dekat Malaysia. Kalau air tak ada kat rumah, mestilah nak pergi kerja. Macam pernah dengar kan? What are you doing? I've been here since 8:30. Pourquoi? We open at 10:30. Demo santai sebab budaya. Budaya kita super je. Alah, let lu Emily. Maybe diorang on the way sama je dengan budaya kami, kan? Jalan jam, kan? Tak jumpa parking, kan? Dah 15 minit, 20 minit, still on the way, kan? Confused lift tingkat berapa, kan? Meh, sini tengok. It's on the 5th floor. This is the 4th floor. I just swapped off these bags, 5 flights. This is the 5th floor. In France, first the ground floor, then the first floor, then the second floor and so on. That's weird. Jangan risau Emily. Kita orang pun kadang-kadang confused. Lift kat sini pun ada UG1 lah, LG2 lah, PT3 lah. I feel you sis. Kesimpulannya, Emily kat Malaysia. Dari Kelang menuju ke Jawa, naik sigai ke atas atap. Orang sana sama je budaya. Masuk lambat pun kerja tetap siap. Gun claim. Alonzi. Abiran thinks it doesn't stop there. This might be a bit cheesy, wheezy, squeezy. But orang Perancis dengan orang Malaysia macam super je. Dua-dua suka cheese. Tengok ni. Ha, kat sini. Ada pisang goreng cheese lah. Kuih tiaw cheese lah. Roti canai cheese lah. Upiah cheese lah. Cakap pasal makanan ni, orang sana kan suka makan krim brulee. Tak ke sama dengan dadih? Eskargo, siput lah. Takkan tak nampak? Crab, actually, kuih kapit. Can you see that this is all the same? Korang nilailah sendiri. Dari Perancis ke Pulau Rawa, nampak kucing di atas atap. Sebab makanan kami sedap sentiasa. Abidan boleh masakkan ayam masak kicap. Dan claim. Lastly, ini bukti dan fakta yang paling kukuh. Sumber-sumber yang saya dapat semua ni dari kawan-kawan dan juga peminat. Ha, tengok. Member shopping Toto kat mana besar ni, boh. Ni pula kat kedai ikan bakar kat Kuala Perlis. Siap makan lolok lagi. So, sekarang ni korang rasa Emily sebenarnya kat mana? Emily in Perlis lah. Sopan santun amalan kami. Orang berbudi, kita berbahasa. Kalau tak percaya kat Abidan ni, dah cakap dah. Emily ni in Malaysia. Dan claim! Tuan-tuan dan puan-puan, my name is MSR. I'm Detective Hamdan, your trusted Netflix detective. Till next time, au revoir. Dan claim! Pisang goreng cheese? Sejak lepas!